sama je, tu pun ada cerita juga. Nah ini pok, aduk cik. Ni buang. Sekejap, sekejap. Janganlah buang, tak baik. Buang-buang makan. Ada tu cik. Adik makan apa? Kak? Kak? Ripap. Berapa adik lama? Tu akak tanya adik bak cakap apa? Ayam. Hah? Marah. Ayu sebalik sekolah makan kari pap. Tunggu abang balik. Hujan. Alhamdulillah hujan turun. Kamu tahu apa? Ayu sini. Cakap. Jangan lupa. Like. Comment. And subscribe. Right. Bye. Okay, bye. Nanti nunggu. Bye bye dulu lah. Bye bye. Bye bye lagi. Bye bye.